Hi, so hujan dah berhenti, Alhamdulillah. Okay, so saya just nak tanya pendapat to all my Kick fan, Kickster follower. Saya nak tanya, rambut ni nampak saya gemuk ataupun adakah rambut ni nampak saya macam lagi macam buat budak? Sebab sebelum ni rambut saya semua sama panjang, lepas tu boring. So saya pergi potong, lepas tu nak rasa menyesal sebab I look fat with this hair, do I? Or do I look like kanak-kanak riang?